Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Kita sambung pelajaran kita kali ini. Pelajaran kita kali ini adalah cara nak meletakkan background di dalam website kita. Dia ada dua jenis background. Satu background yang di belakang tu, okay. Dan satu lagi background di dalam sel-sel yang ada pada table. Okey, sini saya buatkan satu contoh. Katalah saya nak buat satu website. Saya insert table dan saya masukkan logo contoh dia ataupun header. Sebelum ni kita dah belajar header, ada satu header yang kita buat. Saya klik saya klik dalam kotak ni, klik image. Sebelum ni kita dah buat satu header. http://. Ingat lagi kita ada buat satu design lah itu secara ringkas. Bila saya type macam ni, dia tak keluar image preview. Maksudnya salah URL lah tu. Saya pergi letak auto MLM dah pula. Saya letak tutorial GDI. Nampak image preview dah keluar. Maksudnya betul. Don't use alternate text. Klik OK. Okey, table ni kita letak tengah. Saya double click table left center, klik OK. Dia di tengah. Nanti kandungan website saya nak letak di dalam ni. Okey. Dan di luar ni saya nak letak design, katakan. Oh sorry, saya nak letakkan background. Apa yang perlu saya lakukan? Anda cari dulu image yang sesuai. Saya cari di dalam Google contohnya. Saya cari dalam Google image. Background biasanya kita perlukan saiz yang agak besar, 1600 ke 1300 ke, sesuai. Okey, saya nak ambil yang ini contohnya. Saya klik sebelah kanan, open link in new tab. Saya klik sebelah kanan, saya copy image location ataupun copy image URL ataupun copy image location. Saya boleh ambil yang ini dan saya pergi ke NVU. So sekarang saya nak letak gambar pantai tadi tu, beach tadi tu, di belakang website saya ini. Klik format, page title, page color and background. Klik di sini. Klik use custom color. Dekat sini ni, background image ni adalah tempat untuk kita letakkan URL. Jadi pastekan sahaja URL yang kita telah copy tadi. Tunggu beberapa ketika, nanti bila preview dekat sini dah berubah, kita boleh klik OK. Lihat, line ini pun saya nak hilangkan. Saya tak mau nampak dalam website. Saya double klik table ini, border jadikan kosong, klik OK. Tetapi apabila kita nak buat kerja dalam kotak yang tengah ni pun, dia termasuk sekali, dia load sinar kan. Okey, transparent. So nampak. Dalam ini pun saya nak letakkan background yang lain. Jadi dia tak kacau background yang luar ni. Kalau tidak, kalau contoh macam saya type kan, kan tak nampak tu. Kita type kat sini tak nampak apa, sebab dia dah dipenuhi oleh background belakang tu. Jadi saya perlu letakkan satu background yang lembut, texture yang lembut di dalam ni untuk bagi cantik sikit. Okey. Saya pergi semula dekat Google Image. Dekat sini saya tulis contohnya saya nak soft texture, katakan. Kalau tak ada, kita boleh cari yang lain. Saya ambil texture sahaja. Anda boleh cari mana yang sesuai. Okey, saya nak ambil yang inilah, katakan. Okey. Tapi saya tengok ni pun takut juga, sebab saiz dia besar sangat, 2000 pixel ni. Yang ini mungkin sesuai, 600 lebih. Ataupun yang ini pun sesuai, 753. Kita kena ambil yang soft ya, sebab nanti kita nak letak tulisan atas dia. Okey, saya nak ambil texture ini. Klik sebelah kanan, open link in a new tab. Klik di sini, saya boleh copy dia punya URL. Klik di sini, copy image location. Okey. Apabila kita dah copy,
pergi dekat end view. Okey. Untuk masukkan background dalam ni, okey. Apa yang perlu anda lakukan? Kalau saya ni, saya suka type dulu sesuatu. Type sajalah apa-apa. Okey. Panjang-panjang ni. Sebab saya nak bagi tanda saja, nanti kita boleh delete kemudian. Saya type panjang-panjang, okey, saya type panjang-panjang ni. Lepas tu saya klik dekat source. Ni. Ini kawasan yang saya type panjang-panjang ni, saya tahu nanti saya nak delete-kan yang ini. Okey. Dekat mana saya buat tadi tu? Cari dia punya TD. Cari dia punya TD dekat sini. TD yang pertama selepas kita bagi tanda tu, TD yang pertama tu, klik dalam ni. Buat tengok apa yang saya buat ya. TD yang pertama ni, jarakkan, tulis BS background sama dengan ni apa ni, tanda 2 ni. Lepas tu copy paste URL yang kita telah ambil tadi, Ctrl V sahaja. Lepas tu tutup balik. Background sama dengan 2 titik ni, masukkan URL. Lepas tu 2 ni, tutup balik. Okey. Dah siap tu, terus balik klik ke normal. Lihat, saya dah dapat masukkan background di dalam cell yang ini. Okey. Yang ini saya boleh delete dah. Dan anda dah boleh buat berapa panjang pun, anda dah boleh buat dah ni. Okey. Anda nak type apa pun dah boleh. Okey. So bila dah siap tu, anda boleh savekan dahulu. Okey, bubuhlah apa-apa page title yang sesuai. Klik OK. Alright. Bubuh nama yang sesuai. Yang ini untuk peringkat belajar aja, saya main tembak saja. Save. Buka FileZilla dan upload. Tengok dalam internet bagaimana kedudukan dia. Okey. Tetapi kalau nak satu cara ringkas, kita malas nak upload, kita bercadang nak buat dulu sampai siap baru kita nak upload. Jadi kalau kita masih nak tengok benda ni di dalam internet, klik dekat file ni, browse page. Ini adalah keadaan apabila kita lihat di dalam internet nanti. Okey. Ini adalah website kita macam ni. Alright. So sekarang anda dah tahu macam mana nak masukkan background di dalam website kita, dan juga macam mana nak masukkan background di dalam cell. Okey. Saya harap dia membantu untuk anda memperbaiki website anda sendiri. Terima kasih.